susun atur pengiraan undi. Selepas pengundian tamat, bilik disusun semula, bersedia untuk pengiraan undi. Meja panjang atau meja-meja kecil yang disambungkan disediakan di tengah-tengah bilik. Dulang-dulang untuk kertas undi dan peti undi diletak atas meja di tengah-tengah bilik. Dulang-dulang yang perlu disediakan adalah untuk undi belum dikira, untuk tiap satu calon, untuk undi ditolak dan untuk undi ragu. Kerani pengiraan bersedia berkhidmat di tepi meja. Ejen pengira undi atau EMU bersedia berkhidmat bertentangan kerani pengiraan. Ketua tempat mengundi bersedia mengendali proses. Sekian, terima kasih. Untuk modul lanjut, sila tekan butang teruskan ke modul lanjut.